Saya harap Kastam sentiasa memberikan nasihat yang betul kepada Pakatan Harapan. Dan semalam saya telah mencadangkan agar 6.8% daripada mereka yang terlibat dalam kutipan 19.4 bilion yang belum dibayar tahun 2017, 15% 2016, 3% 2015 agar menyaman Kastam. Sebenarnya saya kira cadangan itu sama ada dia boleh dilakukan ataupun tidak, itu terpulanglah. Walau bagaimanapun, dalam fikiran saya, kumpulan yang tidak menerima tunggakan 2017, 2016, 2015 ini tidak akan menyaman Kastam. Kerana apa? Kerana tuntutan mereka itu dipertikaikan oleh Kastam. Dan ada mungkin unsur-unsur penipuan daripada tuntutan itu. Jadi saya harap Kastam tidak terasa dengan apa cadangan saya, sebab saya baik dengan Kastam ini. Sebenarnya Kastam dan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDNM ada MOU, mereka saling mengetahui fail syarikat, ya. Jika syarikat A diketahui segala perkara dalam syarikat A itu oleh Kastam dan diketahui juga segalanya oleh LHDN. Oleh kerana itu, apabila GST dilaksanakan, amat sukar untuk pihak-pihak untuk menipu cukai sebagaimana yang telah berlaku sebelum-sebelum ini. Jadi angka yang sebenar itu kita serah kepada Menteri Kewangan untuk menjawabnya.